Suasana pilu menyelubungi upacara penghormatan terakhir terhadap timbalan Ketua Menteri Sarawak mendiang Tan Sri James Jemut Masing di Association of Churches in Sarawak ACS di Jalan Stempin, Kuching. Upacara dihadiri Ketua Menteri Sarawak, Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg yang tiba kira-kira jam 9 pagi ditemani isteri, Menteri Kabinet dan keluarga terdekat mendiang. Turut hadir ketua-ketua jabatan serta orang awam untuk memberi penghormatan terakhir kepada mendiang. Jasad mendiang dijadual dibawa ke Nirvana Memorial Park, Kuching untuk upacara pengebumian apabila selesainya upacara penghormatan terakhir jam 2 petang. Mendiang yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Adun Baleh meninggal dunia di Pusat Perubatan Norma Sarawak di Petrajaya, Kuching jam 7.05 pagi Ahad lalu pada usia 72 tahun. Presiden Parti Rakyat Sarawak PRS itu dimasukkan ke unit rawatan rapi ICU Hospital Umum Sarawak September lalu selepas disahkan positif COVID-19 dan kemudian dipindahkan ke NSMC untuk rawatan susulan. Punca kematiannya dikaitkan dengan komplikasi jantung.